saya ingin membincangkan tentang revolusi sains dan teknologi dari aspek telekomunikasi. Revolusi sains dan teknologi dalam bidang telekomunikasi telah membawa transformasi besar dalam cara manusia berkomunikasi dan berinteraksi. Pada era ini, perkembangan teknologi telekomunikasi memainkan peranan penting dalam memajukan masyarakat global. Kemajuan ini terjamin dalam beberapa aspek. Hari ini, kumpulan saya akan membincangkan tentang alatan-alatan telekomunikasi dari dulu hingga kini. Kenalkan dua alat komunikasi yaitu lukisan gua dan tulisan simbol. Lukisan gua merupakan alat komunikasi yang tertua di dunia dan ditemukan di beberapa tempat seluruh dunia. Contohnya didapati dalam gua sebuah perbukitan terpencil di Asia Tenggara. Usia sekurang-kurangnya lebih 45.500 tahun dahulu. Lukisan gua mungkin merupakan cara komunikasi dengan yang lain, menjadi sebagai media untuk merekam berbagai peristiwa penting dan sebagai tanda manusia berubah dalam menandai daerah mereka. Lukisan gua yang biasanya dijumpai di dinding dan langit gua. Seterusnya ialah komunikasi melalui simbol. Pada 3000 SN bangsa Sumeria sudah mula menggunakan simbol-simbol yang dibentuk dari piktografi sebagai huruf. Pada 2900 SM, bangsa Mesir kuno memperkenalkan huruf hieroglif merupakan bahasa simbol, di mana setiap ungkapan diwakili oleh simbol yang berbeda. Di tahun 1570 sehingga 1045 SM, sistem menulis ikut berkembang pada masa dinasti Shang di China. Itu saja dari saya. Terima kasih. Menggunakan tanda asap, sejarawan asal Yunani Polybus pada tahun 150 sebelum Masihi dia menemukan cara untuk menggunakan tanda asap ni, dan pertama kali digunakan pada tahun 200 sebelum Masihi. Penggunaan teknologi komunikasi ni cukup popular dan paling banyak digunakan di China. Teknologi komunikasi yang keempat ialah menggunakan burung merpati. Pada tahun 1146 Masihi, Sultan Baghdad iaitu Nuruddin dia pertama kali menggunakan burung merpati untuk membawa pesanan, kemudian diikuti oleh orang Romawi. Burung merpati sangat popular kerana mereka mengetahui arah untuk dituju. Teknologi komunikasi yang kelima ialah menggunakan koran, iaitu pertama kali digunakan pada tahun 1605 Masihi. Johann Cornelius ialah seorang wartawan Jerman yang menerbitkan Koran Relation. Koran Relation ni ditulis menggunakan bahasa Jerman dan diterbitkan di kota Strasbourg pada tahun 1605 Masihi. Koran ni atau dikenali sebagai surat khabar merupakan teknologi komunikasi yang masih digunakan sehingga sekarang. Salam sejahtera, nama saya Jisini dan sekarang saya akan sambung dengan teknologi komunikasi menggunakan telegraf. Teknologi komunikasi menggunakan telegraf dikemukakan oleh seorang warga Amerika Syarikat bernama Samuel F. B. Morse bersama dengan asistennya Alexander Bain pada tahun 1837. Telegraf berfungsi untuk mengirim dan menerima pesan dari jarak yang jauh. Telegraf menjadi alat komunikasi listrik pertama yang dapat mengirim pesan berupa teks. Telegraf dicipta untuk mempermudah masyarakat dalam mengirim pesan dalam bentuk teks untuk membantu menyebarkan informasi ke penjuru negeri. Ini saya akan membuat perkongsian tentang teknologi komunikasi menggunakan telefon dan teknologi komunikasi menggunakan radio. Teknologi komunikasi menggunakan telefon ini dikemukakan oleh Antonio Santi Giuseppe Musi pada tahun 1871. Penemuan telefon dipicu oleh permintaan penggunaan telegraf yang semakin meningkat. Maka tak heran telefon kabel sering disebut telegraf berbicara. Lalu pada tahun 1875, perusahaan telekomunikasi The Bell yang dimiliki oleh Alexander Graham Bell mendapatkan hak paten atas penemuan Musi yang disebut Transmitter and Receiver for Electric Telegraph. Sistem ini menggunakan gitaran multiple baja untuk memberikan jeda pada sirkuit. Seterusnya, teknologi komunikasi menggunakan radio dikemukakan oleh seorang ilmuwan Italia yang bernama Guglielmo Marconi yang mematentkan temuannya mengenai telegraf nirkabel yang menggunakan dua sirkuit. Alat yang ditemukannya itu menjadi awal penggunaan teknologi untuk menciptakan radio. Radio sendiri merupakan sebuah elektronik komunikasi yang dapat menghasilkan suara dan memberi berita serta hiburan untuk masyarakat. 1956, dipatenkan pada tahun 1949 oleh Alfred J. Scroll. Pager atau radio panggil
adalah alat komunikasi yang popular pada tahun 90-an yang digunakan untuk mengirim dan menerima pesanan pendek. Pager umumnya memiliki bentuk persegi panjang dan berukuran yang sangat kecil. Email 1960 dikemukakan oleh Ray Tomlinson pada akhir tahun 1971. Pada tahun 1972, Ray Tomlinson memperkenalkan format alamat email dengan menggunakan simbol untuk memisahkan nama pengguna dengan nama hos komputer. Jadi, konsep ini masih sama digunakan sehingga hari ini. Kini kita memanggilnya sebagai smartphone. Seterusnya ialah teknologi komunikasi menggunakan internet. Tim Binali menemukan www ataupun World Wide Web pada tahun 1990 dan kemudian satelit mendukung internet. Dengan internet, kita dapat mencari apa pun maklumat dan di mana sahaja di seluruh dunia. Koneksi kabel mula muncul pada tahun 1991. Sejak saat itu, semua orang mula ketagih dengan internet. Lebih-lebih lagi pada masa sekarang, semua aktiviti kehidupan seharian, bisnes dan pendidikan tidak lekang dari penggunaan internet. Kita akan menaikkan soalan interview kepada salah seorang penduduk tentang assignment kami lah. So, boleh kenalkan diri? Nama saya Nurul Afifah Atira. Soalan yang pertama adalah, apakah kelebihan dan cabaran yang anda alami semasa melakukan telekomunikasi daripada telefon bimbit ke telefon pintar? Okey, cabarannya untuk telefon pintar bila kita menggunakan line. Jadi bila kita pergi ke suatu tempat ke tempat yang lain, kita punya line tu tak tetap. Contohnya macam kita dekat kawasan bandar kan, line kan kita banyak jenis, contohnya macam ada U-Mobile, Celcom semua kan. Jadi macam dekat kawasan bandar tu mungkin senang untuk kita dapat line, untuk kita dapat internet lah. Tapi bila kita pergi ke tempat lain, contohnya macam kawasan pedalaman ke, memang kita susah untuk dapat internet tu. Kelebihan untuk telefon pintar ni, kita boleh berkomunikasi dengan lebih luas lah. Contohnya macam kita menggunakan banyak aplikasi untuk berkomunikasi dengan orang luar. Contohnya macam Instagram, WhatsApp, Facebook dan sebagainya. Jadi macam untuk kita berhubung dengan orang yang luar daripada negara ataupun luar daripada negeri, maksudnya yang bukan dengan setempat dengan kita lah, benda tu senang. Jadi kalau nak dibandingkan dengan telefon bimbit, dia menggunakan kredit dan untuk kita berhubung dengan orang luar memakan kredit yang agak banyak lah. Assalamualaikum dan selamat pagi Puan. Hari ini saya nak bertanyakan tentang tajuk peralihan telekomunikasi daripada telefon bimbit ke telefon pintar. Apakah cabaran yang anda alami semasa melakukan peralihan telekomunikasi ni daripada telefon bimbit ke telefon pintar? Cabaran yang alami ni dari telefon pintar ni ialah dia punya aplikasi dia yang canggih tu membuatkan kita sukar untuk memahami dia kerana tak ada pengalaman kan. Lagi satu dia punya dia punya base nak tengok base tu pun sukarlah belajar awal tu. Selamat sejahtera Puan. Terima kasih untuk sudi meluangkan masa anda untuk interview session ini. Isu yang saya disoalkan untuk hari ini ialah proses peralihan telekomunikasi. Antaranya soalan saya ialah, apakah kelebihan dan cabaran yang anda alami semasa berlaku telekomunikasi daripada telefon bimbit kepada telefon pintar? Cabaran yang saya mengalami apabila saya bertukar dari telefon bimbit pada telefon pintar. Dulu saya pakai telefon bimbit yang biasa, so yang mana ada button lepas tu function yang sikit. Tapi apabila saya tukar pada telefon pintar, dia kelebihannya dia ada fungsi yang banyak daripada telefon bimbit. So salah satunya ialah apa yang saya dapat susah untuk belajar adalah pakai touchscreen. Sebelum ni saya pakai button untuk tekan semua tapi bila tukar pada touchscreen ni, saya kena pakai tangan untuk touchscreen. So itu adalah satu experience yang baru kepada saya dan ambil masa untuk belajar fungsi-fungsi dalam telefon bimbit, telefon pintar. Dengan ini, saya mengakhiri interview session ini dengan anda dan sekali lagi sekian terima kasih.